Jadi kita akan ajar macam nak betulkan melon playground kita yang tak ada suara dengan tak boleh zoom in dan zoom out. Jadi kita setting kan? Okay, zoom sensitivity ni kita kena sampai boleh full dengan boleh juga 1%. Ajar 1% ni jap. Saya kalau saya dua guys. Okay, untuk suara kita pergi audio. Okay, effect ambient UI semua kita on eh. Okay, dah ada bunyi. Sebab video ni semua kita on eh, cuma yang UI ni tak ya eh. Sekarang dah siap guys. Kalau slow mo ni kena boleh stay ni lah. Okay, kejap je 10 minit. Guys, dah raya guys. Sampai raya guys. Okay, guys, bye.